بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه wa man sar ala nahjihi wahtada bi hadihi wastanna bi sunnati la yaumiddin amma ba'du muslimin dan muslimat para jemaah para pencinta ilmu para pencinta al-Quran dan juga sunnah nabi sallallahu alaihi wasallam alhamdulillah syukur kita kepada Allah azza kerana pada malam ini 26 Muharram 1446 bersama dengan 1 hari bulan Ogos 2024 kita dapat meneruskan pengajian kita dalam kitab Hakikat Asy-Syaitanir Rajim. Semoga dengan kita belajar ilmu tentang syaitan ini Allah Taala selamatkan kita dari sebarang ancaman godaan dan gangguan syaitan. Sambungan kita di muka surat 45 Yang jawi muka surat 45 Ataupun cari dia punya bab Bab yang kelima Yang rumi bab muka surat 47 Bab 5 Bab Nabi Adam alaihissalam dihantar ke dunia bersama-sama dengan pimpinan Hadiullah Ataupun dia panggil hudallah, petunjuk Allah mana Allah Taala waktu turun Nabi Adam dia tak biar gitu ya, Dia turun dengan petunjuk dari Allah Azza wajalla supaya Adam memimpin manusia di atas muka bumi untuk mengenali Allah Azza wajalla beriman kepada Allah Azza wajalla kemudian mereka akan mati, Adam akan mati dan dia kembali semula ke syurga. Tengok kita kita hudan hudan ialah peringatan. Hudan ialah peringatan. Panduan dan pimpinan Allah kepada hidup hamba-Nya di dunia supaya sentiasa lurus dalam perjalanannya di atas as-siratal mustaqim yang membawanya ke pintu syurga. Jadi kaitan ini kalau kita tak jumpa lorong ke syurga, macam mana kita nak pergi sana jadi kita nak lorong kita dengan pimpinan dari Allah Azza wa Jalla biiznillah Azza wa Jalla kita akan sampai ke mana akan sampai ke syurga nah, tapi kalau tak kena lorong sampai tak sampai nak pergi kolak rai naik bah kota baru jumpa tak jalan lorong tak akan berjumpa itu bahayanya salah jalan salah lorong salah langkah macam-macam salah maka kita tidak akan sampai ke syurga yang diidam-idamkan yang dihajati dengan sebab kita tidak mengikut lorong yang dibenar oleh Allah dan disyariatkan oleh Allah Azza wa Jalla itu yang kita bimbang itu yang kita takut para pelajar para jemaah sekalian jadi alhamdulillah Adam Allah Taala turunkan ke, ke bumi dengan huda dengan pimpinan dari Allah دنغار فرمان الله تعالى الله تعالى بفرمان أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ثم اجتباه ربه فتاب عليه وهدى قال اهبطا منها جميعا بعضكم لبعض عدو فإما يأتينكم مني هدى فَمَنِ اتَّبَعَ هُدَايَ فَلَا يَضِلُّ وَلَا يَشْقَى Allah Ta'ala jelaskan apa dia petunjuk Kemudian Tuhannya memilih Adam dengan cara diberi taufik untuk bertobat Jadi cerita ini, ini sambung kepada cerita nombor 4 baru ini Iaitulah Adam, Iblis mengeluarkan Adam dari syurga Jadi sekarang ini Adam sudah tercampak ke bumi maka Allah Ta'ala beri pada dia jalan bertaubat lalu Allah Ta'ala menerima taubatnya serta diberi petunjuk atau pimpinan Allah berfirman lagi turunlah kamu berdua wahai Adam dan Hawa alihimassalam pelajar-pelajar nama tu awa gitu jangan tulis Hawa ha, wa, ada sabdu Hawa Turunlah kamu berdua dari syurga ini Bersama-sama dalam keadaan setengah kamu menjadi musuh bagi setengah yang lain Allah Ta'ala gezek awal lagi Manusia ini akan balas sama sendiri Kemudian jika datang kepada kamu sekalian hudan Petunjuk dari aku Maka sesiapa yang mengikuti petunjukku itu Nasaya ia tidak akan sesat Dalam perjalanan hidupnya di dunia Dan ia pula tidak akan menderita kecelakaan azab sengsara di dunia dan di akhirat. Itulah hakikat perjalanan hamba Allah di dunia yang wajib dipahami oleh anak cucu Adam. Mana kita atas dunia ni kita kena faham. Lorong depan mata depan kita dua ya. Lorong syurga, lorong neraka. Mau pilih nak pergi ke mana? Nak pergi syurga ada lorong dia. Lorong taat, lorong ibadah, lorong tauhid, lorong akhlak. Lorong neraka syirik, bid'ah, ah, mungkar, maksiat, itu lorong dia. Bahawa huda Allah adalah pemandu hidup hambanya yang wajib diikutinya di dunia yang penuh dengan fitnah dan kegulitaan ini. Mana fitnah atas dunia ini gelap gelita. Dan bimbingan huda Allah, petunjuk Allah Taala di atas as-siratal mustaqim terus-menerus di dunia di alam kubur Di alam mahsyar Sampai ke pintu syurga Walillahil hamdu wal minnah Letak ha, bagi pelajar-pelajar Walillahil hamdu wal minnah Mana segala puji bagi Allah Ta'ala Dan segala kurniaan yang diberi Kita puji Allah Ta'ala Pada ayat yang lain Allah Ta'ala berfirman Qulnah bitu minha jami'a فإما يأتينكم مني هدى فمن تبئ هدايا fala خوف عليهم ولا هم يحزنون Surah Al-Baqarah ayat 38 Hak tadi kita tersebut sebut kan Ayat pertama tadi Sumajtabahurabu tadi Surah Taha Ayat 22 dan 23 Yang ni Qulnah bituni surat Ali al surah al-Baqarah ayat 38 maksudnya kami berfirman lagi turunlah kamu semuanya dari syurga ini nah, Adam sudah dijatuhkan hukum keluar dari syurga Allahu akbar kemudian jika datang kepada kamu hudan petunjuk dari aku melalui rasul-rasul dan kitab-kitab yang diturunkan kepada mereka maka sesiapa yang mengikuti petunjuk ini nasaya ia tidak ada apa-apa kebimbangan terhadap mereka dia tak ada takut lah la khaufun tak ada takut wala hum yahzanun dan mereka tidak pula tidak berduka cita apa dia Allah Ta'ala beza khauf yahzanun tak takut tak duka cita tengok huraian yang dimaksudkan dengan fala khaufun alihim ia ni tidak merasai takut dalam perjalanan hidupnya di dunia Kita dunia tak takut Sebab apa tak takut? Sebab kita duduk di atas landasan yang diradai oleh Allah Azza wa Jalla Satu Di alam barzah Masuk dalam kubur tak takut Kita ditemani oleh siapa? Siapa dia temani dalam kubur? Amal Iman Amal kita Quran hak kita amal Duduk sekali dalam kubur anak-anak duk mana Ayuh, balik rumah habis dah ha. Nah. Ha. ada anak hak baik doakan ibu bapa ada anak tak baik kau duk berebut harta pusaka pak ha, nah, lain tu ada tak ada orang berebut harta pusaka oh uh, ramah benar balu anak, anak beranak pak mahkamah eh apa nak uzbilah manakala Allah kata walahum yahzanu mu yang suka cita yakni mereka tidak lagi berduka cita terhadap apa yang mereka terpaksa tinggal dari anak isteri di dunia kenapa kerana Allah tetap mengawali mereka Allah jaga anak-anak cucu kalau kita ayah dia tu orang baik wallahu yatawalla salihin Allah jaga anak-anak kita kalaulah ibu bapa tu orang baik jadi sekarang ni kalau ayah saya yang kanak masa depan cemerlang untuk anak-anak buat kenapa buat kenapa eh dia kena jadi aweju. Ayuh tu kena salih dulu Jaga ibadat, jaga tauhid, jaga akidah Barulah Allah jaga anak cucu dia Oh saya hantar anak tinggi-tinggi mengaji Tak ada masalah Dia hantar anak mengaji tinggi Untuk dia duduk sore rumah Betul tak? Kalau ni ayuh kita Hantar anak mengaji tempat yang hebat-hebat Akhir sekali Apa jadi dengan dia? Dia dengan bini dia duduk mana duduk sore duduk dua dua kereta rumah anak tak ada lah ha betul tak ni kita tak lah anak di, di, mana pun yang pentingnya anak tu khidmat kepada mak ayah dia selepas mati dengan cara mana dengan cara ber istighfar ya, doa sentiasa Haa, buatlah perkara-perkara yang boleh memberi manfaat kepada orang tua dia alhamdulillah Dengarlah firman Allah taala itu dua. Maknanya Allah Taala jaga dia di dunia dan di akhirat kelak mereka adalah ahli syurga insya-Allah. Di akhirat esok Allah Taala akan kumpul balik ayah, mak, ma, anak-anak yang soleh-solih ini duduk sekali dalam syurga. Suka tak suka? Ha, pasal itulah Abu Anas selalu buat kempen. Kempen kitanya tajuk dia masuk syurga sekeluarga. Apa dia kempen? Tulis itu. Kempen masuk syurga sekeluarga. Le ni kalau kita tanya orang Pak Cik nak pergi syurga? Dogah jawab nak pergi. Nak pergi berapa orang? Semua anak beranak. Betul tak? Soalan yang ketiga ni soalan sentap. Pak Cik mari masjid berapa orang? Soalnya dia ya. Patu nak pergi syurga ramai-ramai. Sepatutnya kalau nak pergi syurga belaka-belaka, bawa semua anak-anak tu pergi masjid dengar kuliah dengarlah para doa mengaji Quran ha nah, ni dia panggil satu kepincangan yang berlaku dalam keluarga kita hari ni ibu bapa dia yang nak nak syurga anak-anak dia dia biar duk main gata pindah nak ya, main game lah main motor main macam-macam benda sebab sebab apa sebab tidak ada penyelarasan di antara dalam hidup dia dengan family dia dengan keluarga dia satu benda yang sangat rugi. Baiklah. Dengarlah firman Allah Taala, "Udkhulul jannata la khaufun 'alaikum wa la antum tahzanun." Surah Al-A'raf ayat 49. Maksudnya mereka itu dijemput oleh Allah Taala dengan firman-Nya, "Selalah masuk ke dalam syurga, tidak ada apa-apa kebimbangan terhadap kamu dan kamu pula tidak akan berduka sama sekali. Ada lah maksud dia masuk dalam syurga, tak ada orang tak ada orang ni, sakit kepala, tak ada sakit gigi, tak ada stres, tak ada darah tinggi, tak ada kecil manis, tak ada. Dalam syurga. Tandas pun tak ada. Ha, pelik tak pelik? Makan kuat. Ha, oh, makan ni banyak. Tandas tak ada. Ha, macam mana dia? Macam mana dia boleh hidup? Kita ni kalau tak kita tandas dua kali sehari, Moga makan pak kali tambah. Apa kali tambah hari ni? Dua aja. Eh, ha, dua. Malam ni pula dua. Macam ha, nak tak kita tandas. Apa ha, tu lah kata Syekh Abdul Qadir mendili dalam kita penawar bagi hati. Dia kata orang yang banyak makan berulang ke tandas, orang yang kuat iman berulang ke masjid. Nah, jadi kita ni dua-dua lah. Tandas pergi masjid pergi. Ha. Nah, jadi kita jangan kurangkan sikit makan, kuranglah ke masjid. Eh, apa ni? kurang ketandas. Allahu Akbar. Baik. Itulah ayat yang menjelaskan maksud fala khaufun alaihim wala hum yahzanun iaitu khulul jannah. Mu jangan takut. Mu ni syurga. Allahu Akbar. Dah kita Tok kita dalam syurga, tak ada siapa boleh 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 keluarkan. Untuk anak cucu Adam maka diseru supaya melazimi hudallah petunjuk Allah Taala melalui para rasul yang membaca ayat-ayat Allah. Bagi kita lah umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kita akan ikut siapa? Ikut apa? Ikut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Firman Allah Taala dalam surah Al-Araf ayat 35 يا بَنِي آدَمَ إِمَّا يَأْتِيَنَّكُم رُّسُلٌ مِّنكُمْ يَقُصُّونَ عَلَيْكُمْ يَقُصُّونَ عَلَيْكُمْ آيَاتِي فَمَنِ اتَّقَىٰ وَأَصْلَحَ فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ Wahai anak cucu Adam Jika sekiranya datang kepadamu oleh para rasul dari kalangan kamu Menceritakan kepada kamu akan ayat-ayatku Yani ayat-ayat Allah Itulah petunjuk Allah Ta'ala Maka sesiapa yang bertakwa Dan selalu memperbaiki cara hidup Supaya selaras dengan ajaran Quran dan Sunnah Maka tidaklah ada apa-apa kebimbangan dari berlaku apa-apa yang kurang baik dalam perjalanan hidup mereka seterusnya. Alhamdulillah. Dan mereka pun tidak akan berduka cita dengan apa-apa azab dan sengsaraan. Kenapa? Sebab mereka duduk dalam syurga. Anak cucu dia belum masuk syurga. Mereka penuh dalam kegembiraan, happy sentiasa. Kita kata Alhamdulillah. Walau bagaimanapun, nah ini masalah kita. Kalau ada walau-walau, jadi orang panggil ada masalah lah. Walau bagaimanapun hidayah Allah adalah ruh bagi hidup seseorang hamba atau pemandu tetap dalam perjalanannya di atas as-siratal mustaqim. Ingatlah bahawa tanpa hidayah Allah bagi seorang hamba ia tidak mampu bertegak di atas as-siratal mustaqim. Manakala kalau tak ada hidayah Allah tak ada siapa boleh mampu nak berjalan. Itulah di antara rahsia doa wajib aini. Ha tulis pelajar. Doa wajib aini. Apa dia doa wajib aini? Kita biasa kita dengar fardu ainah. Hak ni doa wajib aini. Apa dia? Maksud doa wajib setiap orang kena baca. Ha. Wajib ke atas tiap hamba yang mendirikan solat tiap-tiap hari yang rasmi, Tulis. Yang rasmi 17 kali. Mari mana tujuh belas Coba kira Mari mana tujuh belas kali wajib Hah? Mikuk bilangan rekaat Salat wardu Subuh Dua Zuhur Pak Berapa Enam Han. Asar Pak Jadi Sepuluh Maghrib Tiga Hah? Tiga 13 insya 17 ha, 17 kali baca Fatihah setiap hari yang rasmi yang wajib ya, hak masbuk saya tu tu hak tu hak malah tak pakar tu kan ha. kemudian hak tak hak tak rasmi solat qabliyah 2 rakaat ke 4 rakaat solat ba'diyah pula 2 rakaat ke 4 rakaat solat witir solat tahajud solat apa ni duha banyak lagi lah. maka dalam setiap kali solat kita akan berdoa kepada Allah Taala ihdinas eh siratal mustaqim pimpinkanlah kami beramai-ramai ke jalan yang lurus as-siratal mustaqim kerana hamba-hamba Allah berhajat kepada hidayah Allah pada setiap detik kehidupan kita berhajat sudah Allahu Bahkan lebih berhajat daripada makan dan minum badan lagi. Makan dengan minum kalau tak makan mati. Mati tak? Ha? Mati. Tapi kalau tak ada izin suratul mustaqim, awak bagaimana? Neraka. Mati habis cerita. Tapi neraka tak habis tak habis cerita. Panjang dia punya perjalanan ha, sampai bila-bila. Allahu Akbar. Demikianlah hudallah petunjuk Allah yakni yang memimpin Adam dan Hawa alaihi mulai dari keluarnya dari pintu syurga ke dunia sehingga kembali semula ke pintu syurga firman Allah taala udkhuluha bisalam zalika yaumul khulud mereka dipersilakan dengan dikatakan masuklah kamu ke dalam syurga dengan selamat sejahtera, demikianlah hari yang bermulanya, kehidupan yang kekal. Allahumma ja'alna min ahliha, Allahumma ja'alna min ahlil jannah. Kata amin. Allahumma ja'alna min ahlil jannah, Allahumma ja'alna wa ahlana wa tulabina wa talibatina min ahlil jannah. Amin. Nah, kita kena doa. Itu gaya Nabi SAW. Nabi bila dia baca ayat tentang syurga, dia minta. Bila baca ayat tentang azab, minta pelindungan. Nah, jangan malah sengih, itu jangan. Demikianlah anak cucunya dipimpin oleh hidayatullah dalam perjalanannya di atas as-siratal mustaqim pada sepanjang hidupnya sejak balighnya dari balighnya sehingga sampai ke pintu syurga menyeberangi berbagai-bagai ranjau fitnah di dunia dengan selamat dan menyeberangi neraka jahanam di akhirat kelak dengan selamat yang akhirnya sampai ke pintu syurga, disambut oleh penjaganya dengan kata-kata salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin salam sejahtera kepada kamu wahai ahli syurga berbahagialah kamu happy lah kamu maka selalah masuk dalam syurga ini dengan keadaan kekal kamu dalamnya buat selama-lamanya Allahumma ja'alna minhum ya Allah jadikan kami dari kalangan mereka itu tamaklah kita. Allah Taala Allah jamin jaminan tok kita Nabi Adam turun ke bumi duduk atas bumi dengan bimbingan hudan Allah dengan bimbingan dari Allah Azza wa Jalla. Sekarang kita berpindah kepada bab yang keenam. Bab yang keenam, ani ah, bahaya ni. Tajuk dia sangat sangat menakutkan. Tengok tajuk perjanjian bahaya perjanjian yang cukup kritikal oh danger di antara Allah dan iblis dalam masalah nak menyesatkan anak adam iblis ni dia minta dengan Allah taala kuasa nak menyesatkan mana-mana orang yang dia boleh sesat tapi dia mengaku kita akan tengok nanti dia mengaku ada orang yang dia tak mampu nak sesat nah ini kita mengharapkan insyaallah orang itu orang yang dia tak mampu nak sesat tu kita lah insyaallah kata saya tak nak kacau kita tak boleh jadi ada beberapa perjanjian tengok kita bab yang keenam muka surat 50 edisi jawi perjanjian bahaya di antara Allah dan juga iblis dalam masalah nak menyesatkan anak adam iblis adalah syaitan iblis tu jenis dia syaitan tu perangai dia macam orang juga manusia tu orang kalau manusia jahat orang panggil apa Heh? syaitan syaitan ins syaitan manusia kita dah belajar di awal dulu syaitan ni ada jin, iblis, ada manusia. Yang tak ada syaitannya, yang tak jadi syaitan malaikat. Malaikat langsung tak jadi syaitan. Sebab apa? Sebab malaikat ni Allah dah beri ISO pada dia la Allah ma amaruhum wa yaf'aluna ma yu'marun. Dia tak dia tak derhaka sama sekali kepada Allah Taala. Dia akan taat, dia akan buat apa yang Allah perintahkan. Dia tak ada, tak ada kacau. Kacau ni jin, manusia, Hak ni hak ada syaitan Ingat mulai awal dah eh? Kita jangan sekali-kali jadi syaitan Siapa dia nakal tu syaitan itu. Syaitan manusia Iblis adalah syaitan durjana Selaku makhluk yang jahat Maka ia disebut oleh Allah Ta'ala dalam Quran Karim sebagai syaitan Sebagaimana firman Allah Ta'ala dalam surah Al-Baqarah ayat 36 Fa azalla huma ash-shaytan anha fa Maksudnya maka kedua-dua Adam dan Hawa ditipu oleh iblis selaku syaitan dan dapat dikeluarkan dari syurga tempat yang kedua-duanya berada ketika itu syaitan berjaya bawa lari keluar Adam dengan Hawa dari syurga yang dikendaki dengan syaitan dalam ayat ini ialah iblis bukan manusia iblis setelah iblis dihalau keluar oleh Allah dari syurga dengan keadaan terlaknat dan terhina ia tidak menyesal tengok ni kerah kepala syaitan ni iblis ni ia tak menyesal Bahkan dia tetap nak jadi pengkhianat. Dan tidak pula bertobat kepada Allah Ta'ala. Bahkan ia bertambah degil. Ia tetap mengambil sikap untuk meneruskan jiwa jahatnya. Dalam membuat jahat kepada Adam dan anak cucunya sampai kiamat. Ma'udzubillahiminasyaitanirajim. Dengan itu, berlakulah suatu perjanjian bahaya di antara Allah dan iblis seperti berikut. Ha, tengok MOU syaitan kalau kalau kalau, kalau, kalau boleh sesuai lah kita kata MOU syaitan dengan Allah Taala. Yang pertama dengan ni ada beberapa perjanjian yang pertama MOU satu dipanggil iblis memohon dari Allah supaya ditangguhkan umurnya sampai hari kiamat. Dia kalau boleh dia minta tak mati. Terus ke masuk neraka lal. Dia tahu mati sakit. Tapi Allah Taala tak beri. Mau kena mati juga. Ha. Firman Allah Taala, "Qala rabbi fa anzirni ila yawmi yub'atsun." Surah Sad ayat 29. Maksudnya iblis memohon dari Allah dengan katanya, wahai Tuhanku, tangguhkanlah umurku sampai pada hari kiamat. Ha. dia tak mau mati, dia nak hidup, kena kau kan, goda manusia, tak payah kiamat, terus kau. Allah jawab apa? Allah menyahut, menyahuti permohonannya, Tuhan terima permintaan dia. Haa dengan firman-Nya Qala fa innaka minal munzirin ila yaumil waqtil ma'lum Surah Tsad 80 ayat 1 Allah menjawab sesungguhnya engkau adalah dari kalangan makhluk bukan orang lah dia bukan orang tulis itu di kalangan makhluk yang ditangguhkan umurnya tidak dimatikan sehingga kepada waktu yang dimaklumkan siapa kiamat kiamat semua makhluk mati dia mati jugalah ha, tapi atas dunia ni tak mati buat lagu mana pun tak mati dia ha. subhanallah iblis yang derhaka telah mengakui bahawa Allah selaku Rab eh dia tahu dia tahu Tuhan itu Tuhan lepas tu dalam doa dia qala rabbi Wahai Tuhanku Yang ia pohon darinya akan hajaknya juga Iblis Dia tahu Tuhan Dia minta dengan Allah Tapi puak-puak si'ah Iblis hajar dia minta dengan Hussein Ya Hussein Kenal Hussein Weh, Pak Dau Hussein muka Tengok dalam Youtube tu Dia maya Hussein tu Puak si'ah Hussein Dia tak panggil Tuhan Dia panggil Hussein Tengok. Nah, teruk. Saya tak bijak ada geng-geng Syiah duk manggil Husin. Hmm. Jadi permohonan Allah Taala, permohonan subhanallah, permohonan iblis laknatullah alaihi itu diperkenankan juga oleh Allah Taala Al Alimul Hakim. Allah kata apa? Fa innaka minal munzirin. Aku beri tempoh pada kamu. Panjang umum. Ha, nah, jadi sedaklah dia. Ya. Nah. Engkau dia panjang umur, dia tahu belaka Baik Itu perjanjian yang pertama Syaitan minta apa? Minta apa? Minta panjang umur Tak usah mati Satu Yang kedua Boleh MOU kedua Iblis berusaha dengan bersungguh-sungguh dalam mengganggu dan menghalang anak cucu Adam dari jalan yang lurus. Ha, ini khijau iblis. Kalau iblis tak kacau kita, bukan iblis lah tu dia tu. Dia jadi dia tak jadi syaitan. Nah, ha, maknanya perjanjian yang kedua dia nak mengganggu anak Adam seganggu-ganggunya. Baik. Kata iblis. Iblis minta dengan Allah Taala. قال فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم wa la tajid aktharuhum surah al-araf ayat 16 17 maksudnya iblis berkata maka kerana engkau wahai tuhanku eh dia kenal tuhan eh dia tahu dia minta dengan tuhan tengok engkau telah menghukumkan aku sebagai makhluk yang sesat demi Allah aku tetap akan tetap mengganggu dan menghalang mereka Adam dan anak cucunya dari jalan yang lurus. Kemudian aku datang menipu mereka dari sebelah hadapan mereka dan dari sebelah belakang mereka dan dari sebelah kanan mereka dan dari sebelah kiri mereka dan akhirnya tidaklah engkau dapati kebanyakan mereka menjadi orang-orang yang bersyukur kepada Allah. Mana agama di kalangan manusia atas dunia ini, kafir. Lah ni kalau kita banding perbezaan bilangan mana ramai kafir dengan orang Islam. Ha? negeri kita ni ramai orang Islam lah lagi. Cuba pergi negara lain. Ha, negara Thailand ya. Oh, berapa berapa peratus je umat Islam di sana. Sebelah Thailand, Vietnam, Laos, berapa pun negara ni. Kapi saja Orang Islam sikit je ya ada. Di Jepun. lah, sikit. Ya. Syaitan berjaya tak berjaya? Berjaya dia. Sebab kata, wala tajidu aksarhum syakidi. Tak agama orang yang beriman. Berjaya lah syaitan. Allahumma musta'an. Kita minta Allah Ta'ala selamatkan kita. hak, sesak, hak syaitan sesak-sesak. Lah. Tapi kita orang yang beriman tak mahu dah disesak. Kan? Yang tulis ayat suratul a'raf ayat 16-17. Iblis mengakui bahawa Allah yang menyesakkannya yakni ini Mudah tak? dah gazet dah mana Allah Ta'ala dah gazet dia ni sesat maka usaha iblis nak menyesatkan orang lain cari member tu cari member dia panggil cari cari geng usaha iblis adalah cukup hebat dengan sumpahan di hadapan Allah walaupun ia telah ketahui bahawa usaha itu adalah usaha jahat akibatnya adalah neraka tapi dia kata baik daripada masuk dia masuk seorang Baik masuk rama-rama nah, Orang jahat lagi tu cari guru dipanggil Cari member Allah menjawab Itu nah, jawab Kata-kata janji iblis tadi kata apa Qala khuruj minha maz'uman madhura لَمَنْ تَبِعَكَ مِنْهُمْ لَأَمْلَأَنَّ جَهَنَّمَ مِنْكُمْ ajma'in. Surah Al-A'rah ayat 18 Maksudnya Keluarlah engkau dari surga Iblis Berambu lagi Sebagai makhluk yang terhina serta terhalau Sesungguhnya sesiapa di antara mereka yang menurutmu tetaplah aku akan memenuhi neraka jahanam dengan golongan kamu yang derhaka semuanya. Ha jadi maknanya sumpah syaitan tadi Allah respon ke dia, hok mana ikutmu syaitan? pergi aku sekali. Jadi Tuhan peringatkan kita orang beriman supaya jangan jangan apa? jangan ikut syaitan. Kalau ikut syaitan nak pergi duk mana? neraka naudzubillah. Kita kita yang beriman ni kita tak mahu neraka walaupun sekejap disentuh neraka tak mau. Kau ada orang yang nak terah mata? Jangan gora. Kalau masuk penjara ada juga makan minum. Masuk neraka ada berapa? Buah zakum. eh, jangan awal, jangan main gora. MOU ketiga, perjanjian yang ketiga. Nah, ini bahaya Iblis berusaha menghiaskan amalan-amalan jahat supaya nampak baik oleh anak cucu Adam Benda tu jahat Mungkar Maksiat Tapi dia tukar dia punya warna Jadi comel Ha ni bahaya ni Bahaya ke tidak eh ha? Oh bahaya pelik nah. Firman Allah Ta'ala Kala rabbi bima agwaytani la uzaynanna lahum fil ard Wa la agwayannahum ajma'in Illa ibadaka minhumul mukhlasin Tengok Saya tak tahu yang ketiga Iblis berkata Wahai Tuhanku kerana engkau telah menghukumkan aku menjadi orang yang sesat, yang jahat Nanti aku tetap akan menghiaskan amalan jahat mereka Dengan tipu helah Supaya mereka nampak baik di bumi Lah ni Sekarang ni Benda-benda yang -benda tak molek, yang maksiat jadi molek Ini bahaya ni Dia panggil tulis itu Proses normalisasi iblis terhadap maksiat dan aku akan menyesakkan mereka semuanya kecuali sebahagian daripada hamba-hambamu yang dikurniakan ikhlas dalam tauhid doa belaka Allahumma ja'alna minal mukhlisin Allahumma ja'alna minal mukhlisin Allahumma ja'alna minal mukhlisin kita minta Allah Ta'ala beri kita ikhlas dalam ibadah syaitan tak mampu kacau kita tak? Nah, tapi kalau kita tidak ikhlas jangan sombak sekali dengan syaitan dalam neraka. Ada. Maka syaitan eh la uzayina okay. lana tengok. Dia panggil tazin. benda hok tak comel jadi comel. Sekarang ni maksiat-maksiat ni yang ada atas dunia ni sudah menjadi normalisasi. Percampur lelaki-lelaki, perempuan tak ada batas selo ni ni orang yang pelik mari sini Apa ni Sekolah sini Tak capur laki-laki perempuan Masjid dia pun tutup dengan dinding Setengah tempat tu capur Masa duduk makan lepas kuliah ni kok Sekali laki-laki perempuan Bergelewak itu Ini Kodok mengaji Quran ni pun Silang jantina dia panggil Ustazah mengajar laki-laki Laki-laki mengajar makcik perempuan Mengaji Quran. Tak ada ke guru sama-sama guru? Oh, itu dia panggil tazin syaitan. Syaitan duk main. Ni benda-benda hak mungkal ni ni. Duk ajak orang pergi kubur. Ha, ni kuat mana ni fenomena pergi gosok kubur. pernah tengok. Oh, pelik. Tadi ana tengok ada orang atas video. Ni kubur tu wali kono kononya lah kubur tu wali. Sebelah dia tu ada kotak. Kotak duit. RM 100 sampai 200. Bila orang mari ke kan, duk capok duit, ke kubur tok ayah belakon, tok ayah anak sakit capok RM10. Tok ayah nak minta balok, capok RM100 tentunya. Jadi duit ni duduk kutik masuk dalam eh abi orang petai balik berguni duit. Maksetulah kata menega dengan kubur laris sekarang. At-tijaratu bil amwat. Tak Menega dengan kubur laris. Buat kubur comel-comel, lapu berhias, orang okay, mari, lelak-lelak. Oh, dia ya naik tagel. Betul tak? Mungkin jadi jaga kubur lah, tak usah duduk kerja lain dah. Betul tak? Banyak pitih mari. Ini main-main. Bahaya. Bahaya. Zerah kubur disunat oleh Nabi. Soalan Nabi suruh, Nabi suruh. Bazuruha. Tapi pergi duduk moja di kubur, duduk main joget kubur, bergenda atas kubur pada, kita kata ini, tazinus syaitan. Syaitan. Jadi banyak amalan-amalan yang tidak diajar oleh Nabi SAW, kemudian dikosmetik oleh syaitan, jadi comel. Ha, ini, ini yang kita cakap cukup berbahaya sekarang ni pasal itulah Allah Ta'ala sebut dalam, dalam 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 ayat lain uh, tulis dalam ayat lain afa man zuyinahu su'amalihi su'amalihi fara'ahu hasana mana ayat ni zuyinahu Ha nah, tengok ni surah tu tulis. Surah tu Fatir ayat 8. Apa man zujina lahu su'u amalihi fara'ahu hasan. Syaitan nak bagi benda-benda buruk jadi comel. Ha oh, habis. Fa inna Allah yudhillu man yasha wa yahdi man yasha. Jadi Allah Taala kata Allah Taala bagi hidayah kepada orang, Allah Taala bagi orang yang sesat. Yang pentingnya khijah syaitan menghiaskan benda-benda buruk jadi comel. LGBT pun ada orang minat main jatah sama jatah konon-kononnya di atas nama tamadun kemodenan sekarang ni tak tahu berapa dah kita lalu malam-malam penuh orang okay. sini duduk menyanyi sini duduk berdikir sini jadi lara habis dah Ha, jadi kita kata ini semua dia panggil tazinus syaitan syaitan memperhiaskan ahli maksiat cara maksiat ahli ibadah dihiaskan ibadah lho ni banyak masuk dalam program-program keagamaan benda-benda yang tidak tepat dengan sunnah Nabi SAW tapi jadi comel nah, ha, dia panggil normalisasi ini bahaya normalisasi ni bahaya ke tidak maknanya benda yang buruk lama-lama-lama hmm, comel eh jadi molek nah, ha, ingat hati-hatilah itu perangkat syaitan yang cukup berbahaya kita kalau kita buat contoh nyumat orang berasak sini tak buat contoh pun boleh pahala selur-selur kan Baiklah. Kita pindah kepada janji yang keempat, sumpah syaitan yang keempat. Iblis berusaha menyesatkan sekalian anak cucu Adam dan keturunan Adam. Firman Allah Taala dalam surah As-Sad ayat 82-83, "Qala fa bi'izzatik la ughwiannahum ajma'in illa ibadak minhumul mukhlasin." Iblis berkata Maka demi kekuasaan engkau ya Allah Aku akan menyesakkan mereka Anak cucu Adam kesemuanya Kecuali sebahagian daripada hamba-hambamu Yang diberikan keikhlasan Mana ikhlas dalam beribadat Ikhlas dalam tauhid Ikhlas mengikut sunnah Orang ini selamat InsyaAllah Tapi syaitan mari, Orang ikut sunnah Akan di label Dengan label-label yang buruk Menyebabkan orang takut ajarlah sunnah kalau ngajar hak pelik oh minat lalu orang okay. nah oh kalau kita ajak ajak malam malam gendai malam ni rasa pas dua masjid penuh nah, jadi syaitan tazinu syaitan syaitan mahu kacau kita jangan main jadi syaitan dah berjanji dia nak sesakkan iblis dia nilai anak itu bersumpah dengan kemuliaan dan kekuasaan Allah fabi'izzatika tengok berapa kali ayat semua sumpah-sumpah dalam menyesatkan hamba-hambanya dari kalangan anak cucu Adam, Subhanallah, iblis sangat sedar bahawa di kalangan hamba-hamba Allah ada yang mukhlisin yang ikhlas. Yakni yang diberikan, yang dibersihkan jiwanya menjadi ikhlas dan dijaga oleh Allah Taala dari bahaya penyesatan iblis dan kaki tangannya dari kalangan syaitan durjana sehingga mereka selamat dari bahaya penyesatan iblis dan kuncu-kuncunya. Jadi ada orang yang Allah jaga, iman dia jaga, takwa dia dia selamat. Baik, jawapan Allah Taala terhadap rancangan celaka iblis terhadap anak cucu Adam dengan firman-Nya Qala <Sess> hadza siratun alayya mustaqim. Innabi laila k عليهم sultan, ilah manitbag k min alghawin, wa in najhan malamu ajma'in. Dengar, surat al-Hijri, surat hijri ayat 41 dan ayat 43 Suratul al-Hijri. Ayat 41 dan 43 Maksud dianya Allah Ta'ala bertegas Inilah jalan jaminanku yang lurus Tuhan kata bukan semua boleh kacau Ada hamba aku yang baik Sesungguhnya hamba-hamba aku itu tidak ada bagimu Wahai Iblis Apa-apa kuasa ke atas mereka Kecuali yang ikutmu daripada orang-orang yang sesak jalan dan sesungguhnya neraka jahanam itu adalah tempat yang dijanjikan bagi sekalian mereka yang menurut jadi ingat boleh lah hak tu iblis celakalah dia dengan itu nyatalah bahawa jalan jaminan Allah yang sangat jelas untuk selamat dunia dan akhirat ialah as-siratul mustaqim manakala yang ikut syaitan adalah yang sesat daripada siratul mustaqim sama ada dia ad Al ataupun al-maghdubi alaihim ha siapa dia ghairil maghdu Al maghdubi alaihim al-maghdubi alaihim siapa siapa yahudi sebab apa yahudi dan pengikut-pengikut yahudi sebab mereka memesunkan ayat-ayat Allah taala hok halal jadi haram hok haram jadi halal itu spesies yahudi waladdallin Bukan orang sesak Siapa dia sesak? Nasara Nasara ni sebab dia duduk rekod ibadat Yang Allah Ta'ala tak tersyariahkan Ini kata di para ulama Siapa dia menyelewin daripada umat Dari kalangan umat ini Maka itu spesies Yahudi Siapa yang mereka rekod ibadat Itu spesies Nasara nah, Ingat boleh Hak rekod ibadat Spesies Nasara Hak memutablikkan fakta agama Itu spesies Yahudi Tak kira lah Orang mana pun Nah, ini cukup berbahaya. Baiklah. Perjanjian yang kelima. Ha, panggil MOU kelima ni saya tak buat. Saya tak Tuhan tak terima pun tapi gitulah keadaan dia. Yang kelima, perjanjian yang kelima membinasakan anak cucu dan keturunan Adam. Allahu akbar. Firman Allah Taala dalam surah Al-Isra ayat 62 قال أرأيتك هذا الذي كرمت علي لئن أخرتني إلى يوم القيامة إلى يوم القيامة لأحتنكن ذريته إلا قليلا Maksudnya Iblis berkata Wahai Allah Engkau memandang Adam inikah yang engkau memuliakan lebih dariku? Ah, oh, dia duk main deki lagi, deki kata Adam. Demi sesungguhnya kiranya engkau memberi aku tangguh sampai hari kiamat, tak mati-mati. Sudah tentu aku akan membinasakan dengan menyesakkan keturunannya. Ini sopoh syaitan nak menyesakkan keturunan Adam. Kecuali sebahagian kecil dari mereka yang ikhlas maknanya syaitan mengaku awal-awal lagi orang betul-betul beriman dia tak mampu sebab itulah kita kena ikhlas dalam dalam ibadat baiklah iblis benar-benar lawan Allah yang memuliakan Adam AS serta melebih-lebihkan Adam ke atasnya hadalladhi karam ya. Adam ni engkau lebihkan dia daripada iblis ya dengan cukup marah dan dendam iblis berjanji nak nak apa ni nak kacau Allah jawab ha, tengok kitab ni menarik dia buat apa ni permintaan cabaran iblis Allah jawab suratul Al isra ayat 6365 Qala <tuh> zhab fa man tabi'aka minhum fa inna jahannama jaza'ukum jaza'an mawfura Maksudnya Allah berfirman kepada iblis, iblis, pergilah engkau, yakni lakukanlah apa yang kamu rancangkan. Kemudian sesiapa yang menurutmu ni awak Siapa yang menurutmu di antara mereka maka sungguhnya neraka jahanamlah balasan kamu semua sebagai balasan yang cukup menasabah. Tengok ayat 64. <tuh> واستفزز من استطعت منهم بصوتك واجلب عليهم واجلب عليهم بخيرك ورجلك وشاركهم في الاموال والاولاد والاولاد وعدهم وما يعدهم الشيطان الا غرورا dan desaklah serta pujuklah sesiapa yang engkau dapat mujuknya dengan suaramu seperti nyanyian eh le ni kalau syaitan mari dengan nyanyian ramai tak ramai stadio penuh kau limpah limpah stadio main dengan syaitan ni penyanyi lagi tak ada baju lagi ramai orang pergi nah kalau awak pakai baju ketat terpaya sikit awak tak ada baju kau ramai orang nak kata apa syaitan mari Muzik-muzik. Oh, lo ni tak puas hati apa. Muzik sudah masuk dalam masjid. Masuk tak masuk dalam masjid? Masjid kita ni selamat. Jangan masuk sini. Kita perang dunia kalau masuk dalam ni. Masjid lain sudah masuk sekarang. Gendang-gendang besar masuk dalam masjid. bawa di syaitan. Hmm. Dan apa-apa permainan suara yang melalai kan. Semua tu dia main-main berlaku. Dan kerahlah tentera-tentera penyokongmu yang berkuda. Serta yang berjalan kaki untuk mengalahkan mereka dan turut apa campurlah dengan mereka dalam menguruskan harta benda supaya belanja pada jalan yang jahat atau menyuburkannya dengan cara riba dan sebagainya. Hei bahaya sungguh tu. Dan anak-anak mereka dan janjilah mereka dengan janji-janji main -janji dusta itu padahal tidak ada yang dijanjikan oleh syaitan itu melainkan tipu daya semata-mata. Nah, Tuhan kata gigilah menggunalah kuasa mu syaitan gi orang yang kamu mampu tapi ingat dengar ni ha hak ni yang ketiga ni kita rasa lega sikit sebab Tuhan jamin untuk orang yang beriman Inna ibadi laysa laka alaihim sultan wa bi rabbika wakila Sesungguhnya hamba-hambaku yang beriman dan ikhlas Tiadalah engkau wahai iblis Mempunyai sebarang kuasa ke atas mereka Untuk menyesatkannya Hamba aku ikhlas Yang betul beriman Ikut Quran dengan sunnah Kamu tak mampu nak kacau Cukuplah Tuhan wahai Muhammad SAW Menjadi pelindung bagi mereka Jadi kita kalau Tuhan lindung kita Selamatlah kita Alhamdulillah Selain itu Habis ayat Quran Selain itu ada beberapa hadis sahih yang menyatakan perjanjian di antara iblis dengan Allah sebagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam inna syaitan qala wa izzatika wa jalalika la abrahu aghwa ibadaka ma damat arwahum fi ajsarihim syaitan bertegas dengan aneh ini. Oh, ini bahaya ni perjanjian bahaya syaitan bertegas demi demi kemuliaanmu ya Allah dan kehebatanmu ya Allah aku tetap sentiasa menyesakkan hamba-hambamu selama ruh mereka dikandung badan mana selagi dia hidup aku akan sesakkan tengok ni faqalar rab tabaraka wa ta'ala Allah jawab wa izzati wa jalali la azalu aghfiru lahum mastaghfiruni Allahu akbar Allah kata apa Allah jawab demi kemuliaanku dan kehebatanku aku tetap sentiasa mengampunkan bagi hamba-hambaku selama mereka meminta ampun dariku akan kesalahan mereka dari tipu daya ha, nah, maknanya walaupun kita disesak oleh syaitan na'udzubillah kita ada ruang untuk bertobat untuk kembali kepada Allah Tuhan kata aku terima tobat ambil muka syaitan nah, hadir rawau Ahmad wal wa hakim sanak dia Hasan kita kata Alhamdulillah baiklah kesimpulannya dari beberapa lingkaran ayat dan hadis di atas Yang berbentuk janjian dan penegasan secara berterus terang Dari Iblis La'natullahi Alai Terhadap Allah Ta'ala Al-Alim Al-Hakim Pada permulaan alam ini Diisikan dengan manusia dan jin Dan jawapan tegas dari Allah itu ternyata Bahawa semua bahasa yang digunakan oleh Iblis laknatullah Alai adalah amat kuat dan tegas dengan menggunakan sumpah dan nun at-tawqid la uzayyinan la awghiyanna tengok dia guna nun tawqid padahal iblis dan syaitan itu mengetahui hal hamba-hamba yang mana dapat menipunya dapat ia menipunya dan mana yang mukhlisin yang tidak mampu menipunya serta ia mengetahui akan jalan-jalan hidup umat manusia di dunia ini mana jalan yang baik dan mana jalan yang buruk dia tahu mana yang lurus dan mana yang sat mana yang ke syurga mana yang ke neraka tetapi oleh kerana ia terlalu dendam terhadap Adam AS, maka tertutuplah pintu haidayah Allah kepadanya dan ia tidak dapat menafaat daripada ilmu pengetahuannya yang banyak itu dia tahu kena Allah bahkan ia sanggup menderhakakan Allah penciptanya dan rela menjadi makhluk jahat serta berikrar untuk menipu anak Adam dan keturunannya supaya menderhakakan Allah bersama dengannya di samping sanggup masuk ke dalam api neraka yang bernyala-nyala padahal keadaan bernyala-nyala hal keadaan kekal dalamnya wal iaz billah kita minta berlindung Allah taala daripada dikacau oleh syaitan ringkasnya syaitan iblis telah berjaya wal billah membuat perjanjian bahaya di antaranya dan di Allah Subhanahu taala dalam masalah mendapat peluang yang terbuka untuk menipu anak cucu Adam supaya mereka melakukan maksiat derhaka kepada Allah dan kufur terhadap Allah Subhanahu wa taala juga supaya masuk neraka bersamanya dan penyokong-penyokongnya itulah tujuan dan matlamat asasi bagi janjian dan kerja-kerja iblis dan syaitan-syaitan durjana juga penyokong-penyokongnya baik dari jin ataupun manusia wal iaz billah kita minta pelindung Allah taala dalam siri ini kita sudah bincang lima sumpah syaitan untuk menyesatkan manusia eh ingat sumpah syaitan ni main-main ke macam sumpah ahli politik ha sumpah ahli politik boleh apa waktu ngapai pilihan raya dia sumpah sumpah sana sumpah sini lepas tu dia lupa dia dia boleh kerusi ke Syaitan tak lupa. Syaitan tetap janji dia. tu itulah kita belajar dari siri lepas di antara strategi dakwah syaitan, siapa dia ingat lagi? Siapa tulis? Strategi dakwah syaitan ada berapa? Yang pertama, dia akan buat kerja bersungguh-sungguh tanpa cuti. Syaitan. Ha dua, syaitan dia tak guna lorong no entry apa lorong no entry no entry mana kalau lagi ibadat dia tak ajak ke maksiat dia masuk lorong ibadat ahli ibadat dia lorong-lorong dengan takabur riak sum'ah orang ajak hak kaki yoya tu senar tu tak tu saya tak tabur, tabu tabu dedak gitu je ya, pakai hongga penuh stadium. pakai mari duduk melop, itu melawas itu ya, ini kita kata ini dari syaitan insyaAllah mudah-mudahan dengan kita belajar ni kita tahu uh, bahaya dia perangkat dia baiklah bab yang ketujuh tengok muka surat 60 hubungan syaitan dengan anak Adam adalah hubungan penyesatan dan permusuhan insyaAllah kita sambung dalam sidi akan datang subhanakallahumma wabihamdika ashadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين والحمد لله رب العالمين